Good morning to everyone. I made a verse nanya, dog ada, cat ada. So I try my best lah. So kita santai-santai aja. So what I'm going to deliver today is actually on taklimat garis panduan pengurusan hadiah untuk perkhidmatan awam negeri Sarawak. So this regulation ataupun keliling telah dikeluarkan oleh Unit Integriti dan Ombudsman pada 29 Disember tahun 2021. So this keliling is actually is a continuation from garis panduan yang dah ditetapkan dalam general order mengenai ketetapan mengenai penerimaan hadiah di PAN. So because RECORDA is a GLC di bawah Kerajaan Negeri, so kita juga tertakluk kepada garis panduan TOK lah. Oh. So garis panduan TOK nya ada beberapa perkara penting yang perlu kita highlight. Maybe some of you yang familiar dengan PANS pun regulation ataupun pernah dengar di agensi-agensi lain, ada yang mengamalkan no gift policy, ada yang mengamalkan macam-macam kriteria sebenarnya. Tapi this is the standard one. In fact, di RECORDA, our management is agreed on the approval. Ia kelak akan diturunkan to our director and also divisional pun director now. So we will go further on that. So firstly, I will go into objective. Objective of this taklimat number one is actually untuk kita faham perkeliling integriti negeri Sarawak bilangan 1 tahun 2021 garis panduan pengurusan hadiah untuk perkhidmatan awam negeri Sarawak. So I'm sure everyone have received through emails because we already distributed before. So ataupun perlu lagi salinan tu, we are free and happy to share anytime, insyaAllah. And number two is actually kita nak detail sekali lagi mengenai Perintah Am 156, Perintah-Perintah Am Perkhidmatan Awam Negeri 1996. Dan of course in general kita nak memelihara tahap integriti, ketulusan dan profesionalisme kita di RECORDA, khususnya yang berkaitan dengan pengurusan penerimaan hadiah. So we are working for the people, so kita tak attention of everyone. So sikit yang mistake memangnya cepat berlaku lah. So that's why kita perlu tahu regulation tu. I understand there's a lot of regulation that we need to understand, tapi integrity and also legal section is there to assist lah when ada soalan-soalan ataupun perkara yang kita kurang pasti, especially on hadiah. Okey, pemakaian perkeliling tu adalah bertarikh 29 Disember tahun 2021. Again dikenali sebagai garis panduan pengurusan hadiah untuk perkhidmatan awam negeri Sarawak. As I said, diadakan oleh Unit Integriti dan Ombudsman Negeri. For those who don't know, union is under Jabatan Premier of Sarawak. Their function is actually to oversee all the integrity matters in Sarawak. Kami pun pernah berkhidmat union for 2 years. So kita mesti tahu perkara tu lah, because this is a national agenda. In fact, our CM also memang mau Sarawak tu menjadi negeri maju berintegriti tinggi by 2030. So kita perlu tahu. And then pemakaian tu adalah termasuk perkhidmatan awam negeri Sarawak, kerajaan, kementerian, jabatan, PBT dan badan-badan berkanun negeri Sarawak. PBT merujuk kepada pihak berkuasa tempatan dan badan berkanun, contoh macam RECORDA, SCDC, SMA. So setidaknya pun tertakluk. Tapi you guys maybe listen a different version sedikit lah. Macam SCDC ni ada amend sedikit. Okay. Latar belakang. Pemberian dan penerimaan hadiah tu merupakan satu budaya yang baik. Especially kalau kita Asian people lah. It's our culture is actually to appreciate. Tapi disebabkan ada unsur-unsur negatif bila orang yang beri hadiah. So that's why SPRM, Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia, and our Malaysian law yang memperkenalkan undang-undang, disebabkan penyalahgunaan tujuan nak beri tu. Okay? Yang pertama dari sudut undang-undang adalah menjadi satu kesalahan di bawah Seksyen 16-17 Akta Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia 2009 dalam kurungan Akta 694 dan Seksyen 165, Kanun Kesiksaan
dalam kurungan Akta 574. Dan satu, kedua lagi, kalau di peringkat state, menurut Perintah Am 156 adalah satu kesalahan, dan Perintah-Perintah Am Perkhidmatan Awam Negeri 1996 telah melarang penerimaan hadiah. Okey, kecuali dalam keadaan tertentu dan nilai yang sepadan. So the point here is actually nya larang tapi boleh nerima dalam certain situation ataupun circumstances provided mesti dengan nilai ya sepadan ataupun munasabah. So nya ada limitation on the value of gift ya. And of course nya mesti mendapat kelulusan daripada Suruhusaha Kerajaan Negeri. Ya in general lah. Tapi di peringkat kita kelak, kita akan terangkan lagi ada tahap kelulusan kita. So now everyone know, sekarang tu Dato' Abu memangku sebagai SS lah. So certain situasi memang kena pergi SS for approval. Okay, now semua orang tahu apa hadiah. Tapi kita akan dengar definisi hadiah dari sudut perenggan 4A Perkiling Perkhidmatan Bilangan 3 tahun 1998. Hadiah tu merupakan pemberian atau ganjaran, termasuklah wang, harta alih atau harta tak alih, benda yang boleh di macam rumah siapa dia alih, kereta boleh dia alih, kenderaan, tambang percuma, flight tiket pergi overseas ke, pergi lokal ke, saham, tiket lotery, kemudahan perjalanan, hiburan, perkhidmatan, keahlian kelab, apa-apa bentuk diskaun atau komisen, hamper, barang kemas ataupun perhiasan, dan apa-apa pemberian, cendamata, langganan perkhidmatan, bayaran ansuran bulanan, pemberian peminjaman harta alih atau tak alih, dipinjam ataupun diberi, dan apa-apa manfaat atau apa-apa benda yang bernilai yang diberi kepada atau diterima oleh penjara awam itu, isterinya atau mana-mana orang lain bagi pihaknya daripada mana-mana orang dengan alasan ataupun balasan yang diketahui oleh penjara awam itu tidak mencukupi ataupun mencukupi. Contoh, nyamada kami situk kena nyemerik. So, walaupun yang si tahu yang mencukupi ataupun mencukupi alasannya pun consider is a kesalahan lah. So, nilai sepadan merujuk kepada perenggan 7 kurungan B kecil Perkeliling Perkhidmatan Bilangan 3 tahun 1998 bermaksud mana-mana hadiah yang bernilai RM500 atau kurang. So kita akan dengar macam ni nilai sepadan tu applicable to this regulation. Okay, definisi pertama kita akan dengar apa definisi sedang marah. Macam yang madah tadi, hadiah tu si boleh diterima oleh orang ya ataupun mana-mana pihak mana-mana pihak bagi untuknya lah. Oh. So saudara mara bermaksud isteri ataupun suami orang ya. That's number one. Number two, adik atau abang atau kakak orang ya yang menerima ya. Ataupun munnya dah kahwin, adik kepada bini ataupun isterinya, ataupun abang kepada bini ataupun isterinya pun si boleh. Dan keempat, orang yang mempunyai talian nasab langsung ke atas atau ke bawah dengan orang tersebut. So this is a bit confused. What we mean ya, nombor 4 oh. 1, 4. Yang ke atas maksudnya adalah anak dan ke bawah. And nombor 4 ke atas adalah ni pergi dah 1BR. Ibu bapa dan ke atas ya maksudnya. Ke atas dan ke bawah. Okay. Yang ke 1, 2, 3, 4, 5 orang yang mempunyai talian nasab langsung ke atas ataupun ke bawah dengan wife-nya ataupun suami isterinya, dengan istilah lain pasangannya lah oh. Dan ke 6 orang yang mempunyai talian nasab langsung ke bawah dengan orang yang disebut dalam perenggan 2. Dan bapa saudara, mak saudara, sepupu, si boleh juga, cousin, auntie, uncle, dan menantu orangnya pun si boleh. Susah orang banyak dah ajak. Okay. Banyak senang cerita lah. Mungkin kita rasa orang yang berkaitan dengan kita dari pertalian darah, so si dibenarkan lah. Okay. Larangan menerima hadiah. So maksudnya nang haram terus lah si boleh.
Penjawat awam negeri tidak dibenarkan untuk menerima hadiah atau tidak boleh membenarkan isteri atau suaminya, anak-anaknya sekiranya ada termasuk anak angkat, ibu bapa atau saudara maranya untuk memberi ataupun menerima hadiah yang berkaitan dengan tugas rasmi. So, semuanya ada tugas rasmi memang si boleh teruslah. Tapi ada empat keadaan yang dibenarkan. Okey. Maksudnya, mungkin kita orang menerima hadiah asalkan yang under for these circumstances, kita orang perlu apply. Okey, perlu apply. Pertama, pemberian peribadi dan tidak berkaitan dengan tugas rasmi penerima. Contoh birthday lah. Ada orang ambil hadiah yang kita. Orang yang kawan lah apa nak. Boleh. Tapi punya berkaitan dengan kerja sih boleh. Kedua, penghargaan semasa majlis perasmian atau majlis awam atau rasmi. Sebagai contoh kita ambil Dato' Adi tadi yang bawa deliver speech di end of the majlis, kita berikan yang senang hati. Ya boleh. Okey. Yang ketiga, pengiktirafan atas perkhidmatannya semasa majlis perpisahan, persaraan, peletakan jawatan atau perpindahan. Munada di antara kita yang pencen ataupun kena pindah pergi Miri ke, pergi regional, division. So, boleh. Dan keempat, pengiktirafan atas khidmat diberikan semasa majlis yang dianjurkan oleh mana-mana individu, badan atau organisasi dan sebagaimana ditetapkan dalam jadual ke-13. So, jadual ke-13 tu kita nak baca dengan merujuk kepada booklet garis panduan hadiah. So, insyaAllah kita akan cuba share benda tu from time to time untuk just to remind ourselves lah. So, empat keadaan tu dibenarkan. Automatik kira kita orang si perlu apply lah. Okay. Dan penerimaan hadiah yang susah untuk kita tolak. Maksudnya dalam empat keadaan tu, maka penjawat awam boleh menerima hadiah tersebut, tetapi hendaklah dengan kadar segera mengemukakan permohonan bertulis kepada Situasaha Kerja Negeri untuk memohon kelulusan kalau menurut Perintah Am 156-3. Okey. So, boleh sih kami pernah tanya, selain daripada kita pun head ataupun manager, staff-staff biasa yang pernah mohon hadiah ada sih siapa? Pernah apply? Masih pernah. Okay. Tapi the process is very simple. Kita selalu hadiah kita nerimanya by season ataupun selalu Chinese New Year, Igawai. So kita akan langgar banyak hamper lah naik atas. So it's a happy situation sebenarnya orang ambil hadiah nak kita suka. Tapi kita perlu ikut prosedur lah. Saya tak masalah benda yang selalunya kalau kita rapat kita akan distribute sama. Siapa yang pernah makan limo dia beri hamper ya? Banyak nak. So saya tak masalah. So pakatnya semua. Punya kurang jangan komplain lah sebab kita saya dah ataupun mungkin benda limited. Selalunya kita akan beri priority kepada orang yang ada di office dan bos-bos. Okay. So bila hadiah yang datang, kami orang akan receive sida counter depan, sida Umi ataupun sida Kak Candy yang akan terima. And then they will immediately call integrity unit lah. So we keep the hamper in our room first. And then kita akan nanggar siapa yang kita akan we have a checklist. Kita akan investigate from where apa semua, because kita takut contoh dalamnya ada duit kita sudah tahu nak tiba kita kena ambush ambil aja semua kena ataupun ada bom kah termasuk check. So we need everyone participation. Kita orang dah nanggar orang hantar hadiah boleh alert kami orang lah, bukan yang kita terus nak report orang si. Mungkin Kak Candy cik dah siarkan. Oh? So that is one of the process lah in short. And then after that, kita ada borang which is this our form. Nampakkah? Kita dah upload dalam QR code. I hope everyone can see it. So borang tu is actually the first version yang kita gunakan. Oh? It's very simple. Butir peribadi kita orang. Keterangan hadiah tu. Okay? Perlakuan pegawai yang menerima hadiah. Mungkin ada yang nanya, mun hadiah yang direp kan mesti nampak. So, it's your duty to nanya orang merik lah. Apa dalamnya. And then, pakuan pegawai yang menerima hadiah. Sign kita orang, ulasan ketua section ataupun bahagian. Okay, this part, kami nak tekankan bahawa untuk R3 ke atas. Misal, R3 ke atas, kelulusan daripada
boleh dipohon ataupun dibuat oleh Dr. Hadi ataupun pengarah division Encik Samuel. Altri ke atas CEO. Altri ke atas CEO, Altri ke bawah ya. Alfo ke bawah. Sorry. So kelak kita jelaskan lagi sebab kena kita melacamnya untuk memudahkanlah there's number one, number two macam tidak di bahagiannya jika dia nak terbang ke Kuching nak. So kita bersetuju untuk turunkan kuasa mulusnya kepada ketua jabatan kepada pengarah bahagian, pengarah wilayah berdasarkan keperluan lah. Okay. So Tok si nampak tapi at the end of the form kita akan dengar keputusan permohonan Tok lah. So our timeline is 5 days untuk benda Tok. Walaupun selalu mungkin yang agak delay tapi ialah SOP yang mesti ada timeline, but we try our best to accommodate according to the date. Mungkin sebab director travelling ke apa nak ataupun kita all submit hari Jumaat. Of course we need times ataupun ada public holiday in times. So that's why menolong nak hantar hadiah, pesan ke nak jangan hantar kira lapis, mesti cepat rosak. Hantar benda lain. Betul-betul. Sekarang kita semua membazir lah. Okay. So this is the keputusan. Alright. Dan kuasa melulus. Okay. Kuasa melulus tu adalah kuasa melulus bagi permohonan kelulusan pemohon hadiah boleh dibuat oleh ketua jabatan ataupun pengarah bahagian, pengarah wilayah atau SS lah, Setiausaha Kerajaan Negeri, berdasarkan anggaran nilai hadiah tersebut. RM500 atau kurang, kuasa mulusnya adalah our internal lah, our pengarah dan CEO. Tok pun ada grade-nya tadi. Dan nilai hadiah yang kedua, lebih daripada RM500, automatically Setiausaha Kerajaan Negeri. So benda Tok saya ada exclusivity, even our CEO pun yang luar daripada empat keadaan tadi dia pun perlu pergi kepada SS untuk apply mon yang lebih RM500 lah. So that kita orang tahu lah benda tu yang saya dah pilih dulu. Even kami orang pun mana ni hadiah pun memang pasal diklaim. Okay, sekiranya hadiah tersebut diterima oleh ketua jabatan selain daripada SS, maksudnya ketua jabatan yang menerima hadiah, our CEO menerima hadiah, maka permohonan kelulusan penerimaan hadiah hendaklah dikemukakan kepada SS untuk pertimbangan kelulusan. So Tok kira disclaimer lah. So jangan lepas Tok kita madah, CEO pun ada apply kah? Meluar daripada empat conditionnya, CEO pun apply. Okay. So we have to follow. Men CEO kita apply, kita pun apply. So now we go to syarat kelulusan. Okay, nombor satu, hadiah yang diterima itu dibenarkan di bawah perintah-perintah am Perkhidmatan Awam Negeri 1996, perkiling-perkiling yang dikeluarkan oleh SS Setiausaha Kerajaan Negeri dari masa ke semasa dan garis panduan ini. Bermaksud, perkiling yang ada dengan itu, garis panduan itu mungkin boleh berubah from time to time. And number two, penerimaan hadiah yang tidak menimbulkan syak bahawa penyuar awam tersebut telah menggunakan kedudukan awamnya atau kuasa yang ada padanya untuk memperolehi hadiah tersebut. Okay, yang tu memang kita siapa nak nanggar macam ni, tapi court can prove it. Okay. Nombor tiga, hubungan antara penjawat awam dengan si pemberi hadiah tersebut, khususnya mengenai tugas-tugas dan kuasa yang ada pada penjawat awam tersebut. Hubungan kita dengan pemberi hadiah lah. Nombor four, kepentingan jabatan dan perkhidmatan awam secara keseluruhan. Maksudnya macam rekoda, projek, investment lah. Okey, keputusan ketua jabatan. So Tok tak orang perlu faham bila tak orang apply ni ada tiga result yang akan keluar daripada pengarah bahagian, pengarah wilayah ataupun our CEO ataupun SS, which is pertama nya benarkan kita orang lima hadiah ya. Yang terus approve lah. Kedua nya mengarahkan penjawat awam ataupun kita atau yang mohon hadiah ya untuk mengembalikan hadiah tersebut kepada pemberi melalui integrity unit. So, dia suruh kita return back lah. Ataupun ketiga, dia boleh arahkan hadiah yang disimpan untuk digunakan oleh jabatan. Selalunya ketiga tu hamper lah, selalu kita share apa semua ya, selalu. Okay. Okay. Okay.
hubungan, okey, nombor 3 sekejap ha. Syarat-syarat pusat, okey, hubungan antara penjawab awam dengan si pemberi hadiah tersebut khususnya mengenai tugas-tugas dan kuasa yang ada pada penjawab awam itu. Maksudnya hubungan kita dengan orang yang beri ya berkaitan function kita, tugas kita di Koda dan kuasa yang kita ada. Ya, ya maksudnya Nangga, on the what is your position in Koda, your role in Koda dengan hubungan orang ya. Hubungan ada. Hubungan, yes, correct. So syarat-syaratnya yang akan Nangga benayalah. Okay, Ji? Selalunya ni akan clear gelap masa tok lah, gelap kita bincang ni. Selalu macam ni. Okay? Okay. Penerimaan hadiah yang menjadi kesalahan. Tok senangnya kita ingat 3 keyword. Pertama, niat. Tok memang kita cepat langgar lah niat. Tapi perbuatan kadang-kadang menggambarkan niat. Percakapan menggambarkan niat dan tindakan kita lah. So secara ringkas, in glance kita boleh nanggar lah. Mudah betah-betah kontak dengan merik, dengan contoh lah merik dengan pegawai projek contoh. Mungkin nampak lah niat di sana lah. Tapi it's not our job to tentukan benda tu. Ya, sebab yang badan adalah menjadi kesalahan. So kesalahan is not kesalahan selagiknya si di proof di court. So selalunya benda tu ditanggar lah bila berlaku kes. Buatnya kan court pandailah nanggar benda tu dan niat si dengan rasuah bermaksud memberi dengan niat ataupun tanpa niat. So it's a bit confused. Kita nak faham saja. Okay, nombor 2. Pemberi hadiah mempunyai hubungan dengan tugas rasmi penjawat awam atau pegawai di bawah seliaannya. Dan pemberi ataupun penerimaan hadiah tersebut tidak dibuat dengan suci hati. Tok lagi lah susah. Macam ni langgar hati suci nak. Tapi tok kan kerja kita. Okay. Nombor 3. Hadiah diberi dengan niat jenayah daripada seorang. Tok lagi lah susah. It's not our job, but it is our duty to understand benda tu. Kecuali jangan acuk pistol daripada kongsi nerima hadiah tu. Tahu lah kita nak yang dengan niat jenayah. Tapi tu adalah terminologi yang kita perlu faham. Dalam keadaan-keadaan tu adalah menjadi kesalahan. Maksudnya, punya dah di-proof di court, ini akan jadi kesalahan kalau anda 3 perkara tu. Okay, kalau menurut section rasuah, dalam kurungan Seksyen 3 Akta SPM 2009, rasuah bermaksud penerimaan atau pemberian suapan bertujuan supaya seseorang itu melakukan atau tidak melakukan sesuatu perbuatan yang berkaitan dengan tugas rasmi. Sebagai contoh, ada orang approach kami, kami integriti, ni mana kau tolonglah, projek pun adalah satu kesalahan rasuah lah. Dan bentuk suapan adalah seperti berikut. Kami dah ulang tadi, tapi kita ulang ni oh. Satu, duit, derma, alang, pinjaman, fee, hadiah, cagaran berharga, harta atau kepentingan mengenai harta, iaitu apa-apa jenis harta sama ada alih atau tak alih, faedah kewangan atau apa-apa manfaat seumpama itu yang lain. Kedua, jawatan, pangkat, pekerjaan, kontrak pekerjaan atau perkhidmatan, dan apa-apa perjanjian untuk memberikan pekerjaan atau memberikan perkhidmatan atas apa-apa sifat. Ketiga, bayaran, pelepasan, penunaian atau penyelesaian apa-apa pinjaman, obligasi atau liability sama ada keseluruhannya atau sebahagian daripadanya. Keempat, apa-apa jenis balasan berharga, diskaun, komisen, rebate, bonus, potongan atau peratusan. Kelima, apa-apa perbuatan menahan diri dari menuntut apa-apa wang atau benda berharga. Keenam, apa-apa jenis perkhidmatan atau pertolongan lain termasuk perlindungan daripada apa-apa penalti ketidakupayaan yang dikenakan atau dikuatiri atau daripada apa-apa tindakan atau prosiding yang bersifat tata tertib, sivil atau jenayah, sama ada atau tidak sudah dimulakan. Dan termasuk penggunaan atau menahan diri daripada menggunakan apa-apa hak atau apa-apa kuasa atau kewajipan rasmi. Atau, banyaklah atau. Last, apa-apa tawaran, aku janji atau janji sama ada berhasrat atau tidak berhasrat untuk memberikan suapan mengikut pengertian mana-mana perenggan satu sehingga 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okay, make Roman, make fail.
So banyaklah maksudnya definisi stok lah, mungkin agak susah difahami. But I would like to bring everyone to 1, 2, 3, 4, 5, 6. Number 6 maksudnya tok, in short, yang lebih kepada contoh kita bakal ataupun akan disabitkan under tata tertib sivil, jenayah ke apa. So kita minta tolong orang ya ataupun orang yang offer kita supaya kita siap dikenakan apa-apa kenakan pun consider as rasuah lah. Oh. Okay, sikit ni laju lah. So last, we go to SOP permohonan penerimaan hadiah. This is a record of version. Kita dah ambak kerja. Tapi mungkin from time to time, kita akan improvise lah. Oh. So dalam QR code yang kita upload tadi, kita always langgar lah, mencah jelas. Kita tengok. So this is basically yang pun proses. Okay. As overall, dari atas sampai ke libar. Sampai ke libar. Kita estimate ataupun kita letak lah, setuju untuk letak 5 days. 4 days. 2 situ awal tadi, proses and then exit. Okay. Now we go up. Man. Okay. So bila kita nerima hadiah, atas lagi, bila kita nerima hadiah, okay, itu adalah pihak ataupun entiti-entiti yang terlibat lah, dalam proses, which is orang yang memohon, mungkin okay, maybe you next, and then head of integrity unit, okay, Miss Mawar, and then directors, CEO and SS. So this is orang-orang yang perlu kita tahu bahawa kita akan go through setidaknya bila kita mohon hadiah. Okay, now we go to start. Okay, pertama kita nerima hadiah dan kita semak sama hadiah tu termasuk dalam 4 keadaan tadi. Okay, kalau included, terus continue to step 8. If not, and then kita kena isi borang penerimaan hadiah rekoda daripada unit integriti. Ada orang nanya selama tu kena terus sidingkah dalam shareholder apa semua nak. Because our form is limited, kita ada serial number. So, siapa mau, kita akan buat, kita print. Kita simply keluarkan formnya lah. Huh? Boleh pergi. Contoh. Okay, kalau kita nak tengok 4 keadaan tu, di situ madah semak keliling. Tapi untuk memudahkan memang kita siapkan semak keliling, kita akan refer to kami orang lah. Huh? Ataupun mutang si Arab ni orang, you can check with keliling first. Oh, tahu nanya dulu, then you double check with dekat healing. And number two, borang tu memang ada dengan kebong. As for now, we are thinking the safest way to keep it. Bila orang mau, ambil orang print. Then, orang minta ikan ambil orang. Okay? You stop, man? Okay. Step number two, this is kita target within one day lah. Huh? Okay? Register the form, tok kerja kami orang. This one, yeah, this is tok, integrity unit. Okay? Kami orang akan register form. And kita akan check the value of the gift to determine the approving authority. Untuk maklumat, memang kami call. I call to the hamper company kalau ni ada saya and check. And yang bagusnya, hamper company mana, kami orang tahu. And we always advise our purchaser supaya not exceeding 500. So maksudnya orang luar is more educated. So mungkin kita dapat lebih daripada 500, ya? I mean, there's something wrong lah. Okay, selalu macamnya. And A, approval by a respective director. The application of all grade R4 and below give values less than below 500, and submit the application to the respective director. So macam di level 5 kita akan submit to tadi lah. Oh, untuk division kita akan submit dengan director di regional division. Approved by CEO, the application of grade R3 and above give value less than 500, submit the application to the CEO. Macam tu, contoh Miss Mawar lah. Bukan, R3 is engineer directors. Dia akan minta pada CEO. And approved by SS, ni lebih daripada RM500. Okay. Untuk kita, this is actually evaluation kita lah. No? Macam mana kita check. And then next, ni akan pergi. Boleh pergi atas sikit kan? So bila kita dah tahu siapa yang pun approval authority yang akan dengar, consider the application and verify
the value of the gift. So tapi niat seed lah yang verify, kalau orang kan verify lah. Okay, if the application fulfill the four condition for approval, the director may approve the application. And if the application is approved, then go to step 6. Stop, kelak. And then when you approve, ni ada step lagi, 6B. Kelak kita dengar. This is director level. Okay. And kalau CEO level, if the application fulfill the four conditions, CEO may approve the application. If the application is approved, then go to step 6A ataupun 6C. Okay, kelak kita dengar. If the application is not approved, then go to 6B. Okay, dan kita dengar terus. 6A, munnya approve, application is approved and the gift is to be given to the applicant, then go to 6A. Lepasnya approve, dia akan pergi accept. Teruslah. Okay. Tapi kalau dia si approve, 6B is not approved and gift to be returned, then go to 6-7. Dia diarah untuk pulangkan, pergi 7. Okay. Kalau ni ada arah untuk simpan, samalah pada 6A yang simpan. Okay. So, lekat ya. Kalau perlu approval SS, then go to 6.1. So, the reason kita allocate special column for SS is even dalam killing pun ni asyik mention berapa hari for SS because it's beyond our control. SS is busy nak. Contoh kita apply ataupun kita nak hantar surat pun belum tentu kita akan dapat surat yang balik on time ataupun yang receive surat yang on time. So that's why kita seek kas itu lah. Tapi that is the step lah. So kalau kita orang apply bulan 1, mungkin bulan 9 buat proof lah mula SS. Okay. So next 6.0 tadi. Okay. Talk daripada continuation dah talk. And 7. Kalau kita nak return balik tadi, adalah kita akan return kepada giver. So kita return kepada giver, kita akan call siapa orang pemohonnya sama ada yang approve ataupun to be return to the sender lah. Dan last adalah accept the gift. So faham lah sikit lah. Okay lah. Tapi selalunya bila kita dah molah benda tu, buat kita akan faham lah. SOP memang a bit confused. Kita kena alami ataupun mungkin tak orang sebelum lima ada ya, boleh agak long lah banyak macam ni, what's the process, then you know. Okay, so benda tu kita pun nampak ke jawatan kuasa di rasuah rekoda meeting dan dipersetujui, cuma mungkin ada perubahan from time to time lah. Boleh kecil kan? Okay, I think that's the end of my presentation. So, ada soalan ke? Ya, satu adalah when you receive the hadiah, selalunya dia dalam bentuk card from so and so. From where? Betul. So, let's say you don't know the fellow, you want to return later on. There's no address, no telephone number. Okay. Dan mungkin R3 ke R2 nilainya lebih dari 500. Okay. So, what is the limit of hadiah? 500. After 500, there's no limit. More than 500. So it can be 10,000, 20,000. Set dari, betul. Limit. Ya, set dari padahnya dalam perkiling. Kita boleh kelakar personal lah. It's more opinion lah, but the regulation for now. Mr. Joseph,
yang di apa yang di mention dalam pekeli ni limitnya 500 ke bawah saja. So yang within the jurisdiction of apa nama ni yang kita yang dekat apa nama ni agency is 500 only. So if it's so kalau more than 500, okay, yang akan di ialah bawah bidang kuasa.